Dan sementara itu, Angkatan Tentera Malaysia ATM dalam keadaan siap siaga untuk menghulurkan bantuan dalam misi mencari dan juga menyelamat mangsa gempa. Menteri Pertahanan Datuk Seri Shamsuddin Tun Hussein berkata pihaknya telah menyediakan pelbagai kelengkapan untuk membantu misi tersebut. Katanya pihak ATM hanya menunggu arahan daripada pihak Majlis Keselamatan Negara MKN untuk menggerakkan misi bantuan. Di Sabah itu di bawah komand atau arahan Majlis Keselamatan Negara. Jadi kita tunggu arahan daripada mereka apa yang keperluan mereka untuk membantu, dan ATM tak pernah menolak permintaan mereka sejak hari pertama lagi. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas Majlis Ramah Mesra bersama warga Felda di Felda Kahang, Timur Keluang. Gempa bumi sederhana pada jam 2.29 pagi Sabtu merupakan gegaran paling kuat sejak gempa bumi 5.9 magnitude pada 5 Jun lalu.